insiden Major Muhammad Zahir Armaya yang maut terkena tembakan diklasifikasikan sebagai kejadian terpencil dan kemalangan dalam latihan. Keputusan itu hasil laporan Lembaga Siasatan Tentera Darat berkaitan kejadian sewaktu demonstrasi senjata di Kem Lok Kawi, Kota Kinabalu, Sabah pada 6 September lalu. Tentera Darat memaklumkan pihak ahli Lembaga Siasatan turut mendapati peralatan dan kelengkapan yang digunakan semasa latihan keupayaan itu berada dalam keadaan baik. Susulan itu, pihaknya akan mengambil tindakan tata tertib sewajarnya jika perlu terhadap individu yang terlibat serta mengemaskini prosedur operasi standard SOP. Dari aspek kebajikan keluarga, Allahyarham Major Muhammad Zahir telah disokong untuk dinaikkan ke pangkat Lieutenant Colonel oleh Majlis Angkatan Tentera tertakluk kepada kelulusan Yang di-Pertuan Agong. Bantuan dan faedah yang sewajarnya mengikut kelayakan tentera darat juga akan terus diberikan terhadap Balu Allahyarham Nur Syafina Harun serta ahli keluarga.